kesan sebenarnya yang ada pada Faiz Saiful, dan sinilah bagaimana kealpaan, kesilapan bentuk pertahanan France Indonesia yang tidak membaca larian yang dilakukan oleh pemain nombor 16 Ruzaini sehinggakan beliau berjaya untuk menjaringkan gol pertama. Kita lihat bagaimana, walaupun boleh kita katakan gol yang tidak disengajakan ini yang telah dihasilkan melalui penalti apabila pemain nombor 13 Muhammad Adin yang menjatuhkan Ali Nahumaruri menyaksikan kapten pasukan France Indonesia Dodi Al-Fayed berjaya menyamakan kedudukan. Satu tembakan yang cantik yang menewaskan penjaga gol Muhammad Saiful Nizam Nasir.